6. Chef, 6. Six. Seven. Six. Six. One. Eight. Five. Six.
12. Jack, 12. 8, 6. 1. Jack, 1. 1. 8. 9. Where'd you go? 9. 1. 12. 3.
19. 5. Jeff, 5. All enemies, 4. Jeff,
George A. Five. Ten. Eleven. Jack, 11. Six. Seven. Eight.
29. Nine. Seventeen. Jeff, 17. Eight. Eight.
Jeff, 1. Now, knees, 4, 5, 0, 7, 5, plus, and 3 more. Jeff, 8. Okay.
Bao. I go first. We just have a. One.
Six. Seven. Seventeen. Eighteen. Jeff, one. Two.
6. Third frame, forget it. Thank you.
Stevens. Original 16. One.
one. Six. One. Jeff, one. Eight. Eight.
Township, Hot Spring, Ojo. Final frame, double twin, two break. Jack, eight.
8. Jack 8. Eight. Nine.
13. Twenty-one. Six. 27. 34. 35. 42. 43. 56. 57. 63. Good job. 63.
Jeff, 6. Six.